Seorang suami telah cerai isteri dengan talak bain. Dalam masa edab dia telah meninggal dunia. Soalannya, apakah perkara ini layak menerima harta pusaka yang beliau tinggalkan itu? Benarkah ayah mertua boleh mengahwini perempuan bekas menantu mempunyai anak yakni cucu kepada bapa mertua tersebut yang telah kematian suami? Apakah hukum seorang ini tidak salat berjemaah walaupun berada di masjid, surah sebaliknya menumpukan kerja-kerja pembinaan di dalam masjid yang perlu disiapkan keadaan ia mampu siap untuk salat berjemaah? Jadi dalam salat berjemaah di masjid dah, dia duduk baik sejik orang salat jemaah, jawabnya dia boleh buat nak salat jemaah tu bersama-sama. Boleh. Dia pergi basuh tangan, sipar cakung, salat jemaah. Dia kena salat jemaah. Kalau tidak, satu kecelaan bagi dia. Walaupun tidak, satu dosa bagi dia. Doa ni tak boleh pasal dia tengah pasang atas. Nak turun pula, ambil tangga dekat sejang, nak naik lah atas. Faham? Maka dia kena semayang atas tu. Tak ada kecelaan bagi dia. Nak? Tengok rohok ke dia? Buat kerja dia tu. Kemudian pula, benarkah mertua boleh mengahwini perempuan bekas menantunya punya anak yang ini cucu pada bapa mertua tersebut yang telah kematian suami? Tak boleh. Mertua tak boleh bakal, dia boleh nikah dengan menantu walaupun dia maknanya mati dah anak dia. Faham? Tak boleh. Kita, anak kita mati dah, menantu kita boleh nikah dengan kita? Tak boleh. Yang boleh ni mertua tiri. Faham? Mertua betul tak boleh. Dia mahram forever sampai kiamat. Kita kahwin dengan seorang perempuan, mak dia tu mertua kita, mak tok tua. Faham? Kita cerai anak dia talak tiga, mak dia tu mertua kita sampai kiamat. Tak boleh kahwin, tak batal sembahyang. Takdir dua-dua masuk syurga, tak boleh kahwin kau. Faham? Ni ulama sebut. Yang boleh mertua tiri. Faham? Kita kahwin dengan bini kita, bini kita ada ayah, ada mak. Ayah bini kita apa panggil benda? Ayah tok tua. Dah bini tok tua kita, mak bini kita, mak tok tua. Faham? Bila kita kahwin, ayah kita tok tua kita tengok kita kahwin dengan anak dia, ayah tok tua kahwin pula seorang lagi. Geram tengok. Faham? Maka bini baru ayah tok tua jadi benda mak tok tua diri. Bini kita ni mati dah, kejut ayah nikah baru mati pula bini kita. Faham tak? Maka habis edah boleh kahwin dengan mak mertua diri kalau ayah tu telah ceraikan. Faham ke? Dia nampak? Nampak dah apa? Ingat tak lah kaki bahan pulut lupa utuh je. Masa ni nampak lah, nampak lah, nampak tu. Balik kan bahan nasi sepinggang jeng lalu. Tok tua tiri boleh nikah dengan mak tiri pulak dah. Ni bahan lain. Nah, jadi kalau time bila orang tanya, mari korang-korang, asal jawab.